Hello. Nah, ini untuk kamu ya. Terima kasih tau. Tak apa. Saya kan ada beg. Betul kata dia tu. Okey, habis tu buku saya tak ada lah. Saya akan bagi satu rak buku untuk sekejap ya. Ini satu rak buku. Ini buku tulis sains. Pensel saya bagi kamu satu ya. Nah, ini pensel. Kamu pun nak rak buku ya? Ya. Okey. Dengan buku tulis sains. Pensel. Okey, ini buku tulis. Tu je yang saya boleh bagi. Yang lain tak ada dah. Maaf ya. Tak apa. Tak apa. Asalkan saya dah ada buku je. Baguslah tu. Tak apalah, awak ambil beg Hello Kitty je lah. Boleh? Boleh je. Awak pula ambil beg. Awak dah ada beg ke? Ya, saya memang dah ada. Macam tu, tak yalah kan? Okey, siap. Okey, ini semua. Terkeluar lah pula. Okey, terima kasih. Saya balik dulu ya. Ini barang-barang kamu. Ini je yang kamu boleh bagi. Tak apa. Pensel kamu kena pegang sendiri ya. Tak, okey. Siap, saya balik dulu. Lepas tu 3 minggu cuti sekolah. Yang sekolah tambahan tu je. Sekarang dia nak pergi sekolah tambahan. Jom pergi. Sekejap. Saya kena siap-siap dulu. Okey, jom pergi sekolah. Saya tukar pakai baju.